Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat datang ke pertandingan debat terbuka Kampus Ilmu Khas Detik 2021 Sidang 3 Pusingan 4. Sebelum memulakan persidangan, terdapat beberapa peraturan yang perlu diberi perhatian oleh seluruh ahli Dewan Bersidang. Saya kira kesemua ahli Dewan sudah maklum dengan peraturan bilik sidang. Oleh itu, sidang tiga ini akan menemukan Universiti Teknologi Mara Punca Alam A sebagai kerajaan pembuka yang diwakili, yang diwakili oleh Yang Ahmad Berhormat Perdana Menteri Ahmad Ashraf Fahmi bin Muhammad Zulhiri Fahmi dan Yang Berhormat Timbalan Perdana Menteri Suhairil Arif bin Syaiful Idham. Institut Pendidikan Guru Kampus Datuk Razali Ismail sebagai pembangkang pembuka yang diwakili oleh Yang Berhormat Ketua Pembangkang Darsini Anak Perempuan Gunasagaran dan Yang Berhormat Timbalan Ketua Pembangkang Amira Sofia Binti Muhammad Nur. Universiti Teknologi MARA Terengganu A sebagai kerajaan penutup yang diwakili, yang diwakili oleh Yang Berhormat Ahli Kerajaan Syazmilin Diana Syid dan Yang Berhormat Wib Kerajaan Muhammad Hazri bin Hasmi Institut Pendidikan Guru Kampus Raja Malewabi sebagai pembangkang penutup Yang diwakili oleh Yang Berhormat Ahli Pembangkang Nur Aimuni Adibah binti Azli Dan Yang Berhormat Wib Pembangkang Siti Nur Adlina binti Musa Baiklah Sekiranya ahli yang berhormat sudah bersedia, persidangan akan dimulakan sekarang. Usul yang akan diperdebatkan ialah Dewan ini akan menggantikan pentaksir dengan algoritma komputer dalam pentaksiran bilik darjah. Tanpa membuang masa lagi, saya ingin menjemput Yang Amat Berhormat Perdana Menteri untuk membuka konsep perdebatan. Dipersilakan. Hello, suara-suara. So dengar ke? Okay. <coughs> untuk kita bergerak ke arah pendidikan abad ke-21, pihak kerajaan pembuka suka untuk menggagaskan satu usul untuk sama-sama kita berdebat ataupun kita berbincang dan berkongsi pandangan, iaitu dewan ini akan menggantikan pentaksir dengan algoritma komputer dalam pentaksiran bilik darjah. Belah warga Dewan, selaku yang pertama di pihak perwakilan kerajaan, saya akan mulakan untuk kita faham dahulu apakah usul yang kita ingin bincangkan pada hari, ingin bincangkan pada hari ini. Baik, frasa yang pertama adalah frasa pentaksiran bilik darjah. Apakah itu pentaksiran bilik darjah? Pentaksiran bilik darjah menurut Kementerian Pendidikan Malaysia adalah pentaksiran yang berterusan dalam sesi pengajaran dan pembelajaran bagi mendapatkan maklumat tentang perkembangan, kemajuan, kebolehan dan pencapaian murid. Apakah cara-cara pelaksanaan pentaksiran bilik darjah ini? Antara ti, ada tiga cara yang dilakukan untuk mentaksir iaitu pemerhatian, penulisan dan juga lisan. Dan apakah pula kepentingan pentaksiran bilik darjah ini? Antara perkara antara kepentingan-kepentingan yang ada pada pentaksiran bilik darjah ini adalah untuk merancang dan mengubah suai kaedah pengajaran dan juga untuk mengetahui keberkesanan pengajaran itu sendiri tuan-tuan dan puan-puan sekalian dan secara mudahnya mata pelajaran yang terlibat dalam pentaksiran ini adalah semua mata pelajaran di dalam kurikulum KSSR dan juga KSSM dan pentaksiran ini berterusan dari tahun 1 hingga tahun 6 dan juga tingkatan 1 hingga tingkatan 5. Status quo semasa, bagaimanakah keadaan pentaksiran bilik darjah kita sekarang dan siapakah yang mentaksir? Dalam keadaan sekarang warga Dewan, PDP, dalam keadaan kita berada dalam PDPR ataupun pembelajaran secara online ini, pentaksiran ini pentaksiran ini dilakukan oleh guru dengan mengisi borang laporan yang disediakan oleh penyelaras dan akhirnya borang pentaksiran ini akan dihantar ke Jabatan Pendidikan Warga Dewan Sekalian. Dan, dan pentaksiran ini juga dilakukan setiap hari dan dilakukan oleh guru mata pelajaran setiap subjek yang diajar kepada murid itu dan juga pentaksiran ini akan dilakukan secara spesifik bagi setiap murid yang ada dalam kelas yang mereka mengajar dan juga bagi setiap subjek warga dewan sekalian. Jadi, pergi pula kepada frasa terakhir dalam perdebatan iaitu cadangan penggantian algoritma komputer. Dalam keadaan sekarang, pentaksiran ini dilakukan oleh guru yang mana sebelum ini secara fizikal dan secara maya pun dilakukan oleh guru. Algoritma komputer yang kami ingin cadangkan untuk mengganti guru ini sebagai pentaksir warga dewan adalah dengan mewujudkan satu laman web ataupun perisian khusus dua hala menggunakan teknologi artificial intelligence untuk pelajar dan guru membuat latihan, kuis dan aktiviti kelas yang akhirnya sistem ini yang akan mengeluarkan satu laporan berdasarkan siri-siri latihan mengenai prestasi pelajar tersebut. Dan dan perisian mahupun laman web ini juga akan mampu diakses oleh guru, murid dan ibu bapa untuk mengetahui perkembangan semasa. Secara mudahnya konsep perwakilan kerajaan, cadangan algoritma komputer ini apabila ada satu laman web ataupun perisian khusus yang mana Platform ini yang akan digunakan oleh guru untuk mengajar, memberi latihan dan platform ini juga yang akan digunakan untuk oleh pelajar untuk melakukan aktiviti kuis, latihan dan sebagainya. Yang mana akhirnya setiap input yang dilakukan dalam aktiviti-aktiviti ini, siri-siri aktiviti inilah akhirnya sistem yang berasaskan artificial intelligence ini yang akan merangkumkan satu laporan yang akan dikeluarkan yang mana laporan ini boleh diakses oleh guru dan juga pihak-pihak berkepentingan seperti pelajar, ibu bapa maupun jabatan pendidikan itu sendiri warga dewan sekalian. Sebelum saya bergerak kepada kujah pihak kerajaan, saya nak bagi tahu kepada anda debat ini boleh memberi izin laluan. Silalah tanya kalau ada yang tak faham. Baiklah, nampaknya jelas ataupun mungkin tak jelas tapi tak apa saya teruskan sahaja dengan hujah pertama. Hujah pertama, kenapa kami ingin laksanakan ataupun menggantikan pentaksiran sekarang kepada algoritma komputer ini warga dewasa sekalian. Penghujahan yang pertama adalah untuk menyediakan pentaksiran yang lebih efektif. Warga dewan, dalam keadaan semasa ini, setiap kelas mempunyai purata 30 orang murid dan setiap guru ini akan mengajar lebih daripada 100 orang murid ini warga Dewan kalian. dan pentaksiran yang perlu dilakukan oleh setiap guru ini kepada setiap orang pelajar. Ini perlu dia lakukan setiap hari. Dan di dalam pendidik di dalam pentaksiran bilik darjah ini, guru perlu untuk menilai setiap aspek yang ada di dalam pelajar namun isu terlalu ramai pelajar untuk di, di, dinilai inilah yang akhirnya laporan yang diberikan oleh guru ini adalah tidak tepat dan tidak menyeluruh kerana apa terlalu ramai subjek yang terlalu banyak subjek yang guru ni ajar dan terlalu ramai pelajar yang perlu untuk dinilai ini warga Dewan Sekalian. Jadi bagaimanakah mekanisme ini boleh membantu? Melalui platform ini, sesi PDP ini akan berlangsung di dalam satu platform yang sama dan input-input yang diberikan oleh guru di dalam platform ini dan juga jawapan-jawapan yang diberikan oleh pelajar berdasarkan siri-siri aktiviti ini akan memudahkan kerana apa? sistem inilah akhirnya yang akan merangkumkan satu laporan dan akan memberikan satu pandangan secara menurut prestasi terkini bagaimanakah pelajar itu dan penilaian inilah yang akan membuatkan penilaian yang dilakukan oleh algoritma ini akan lebih efektif warga dewan sekalian kerana apa? Kerana input yang diberikan bukan sahaja daripada guru malah siri-siri latihan dan jawapan daripada pelajar ini juga akan dimasukkan dalam laporan dan rakuman itulah yang akan menjadikan laporan diberikan oleh algoritma ini akan lebih efektif. Hujah yang kedua adalah mengenai meningkatkan ketulusan pentaksiran. Sebelum saya pergi kepada hujah kedua, silakan satu. Baiklah. Uh, yang berhormat, tadi yang berhormat ada kata untuk kita laksanakan pentaksiran bilik darjah ni, kita boleh wujudkan perisian dan juga lama dan sebagainya. Saya harap yang berhormat sedar dan tahu bahawa antara pentaksiran yang perlu diambil kira antaranya adalah pentaksiran terhadap etika yang telah ditetapkan dalam panduan pelaksanaan bilik darjah edisi kedua. Jadi bagaimana dengan perkara itu yang berhormat? Apa cadangan dari pihak kerajaan untuk pelaksanaan benda itu? Oh datuk, itu tak ada masalah. Sekarang pun saya boleh tengok betapa beretikanya datuk bertanya soalan kepada saya. Jadi ada masalah ke tak saya nak menilai? Tak ada masalah Puan Dewan. Ujah kedua meningkatkan ketelusan pentaksiran. Dalam PBD ini ada enam tahap penilaian yang bermula dari TP1 sehingga TP6. TP6 inilah yang paling tinggi. Namun masalahnya adalah apabila setiap pelajar perlu melepasi sekurang-kurangnya TP3 warga dewan sekalian. Tapi isunya apabila ada pelajar yang laporannya diberikan kepada jabatan ini adalah TP2, jabatan ini akan terus turun kepada sekolah dan melihat apa masalah yang berlaku. Dan perkara ini yang akan menjejaskan reputasi sekolah ini. Apa yang berlaku? Untuk mengelakkan reputasi sekolah ini tercalar disebabkan ada pelajar yang grade-nya TP2, Guru besar akan meminta guru-guru ini untuk memastikan bagaimanapun pelajar perlu untuk ada untuk capai juga tahap TP3 dan perkara inilah menjadi masalah ketelusan dalam laporan yang dilakukan oleh guru-guru ini sebab apa nak menjaga reputasi sekolah penilaian terhadap pelajar ini pun tidak dilakukan secara secara telus untuk apa menjaga kepentingan dan reputasi sekolah untuk elak disiasat oleh pihak jabatan rangkumannya dua perkara saya telah tunjukkan kepada anda iaitu untuk menyediakan pentaksiran lebih efektif dan yang kedua adalah meningkatkan ketulusan dalam pentaksiran. Saya mohon untuk usul diterima Dewan. Assalamualaikum. Terima kasih diucapkan kepada Yang Ahmad Berhormat Perdana Menteri. Sekarang dijemput Yang Berhormat Ketua Pembangkang untuk membidas dan menyampaikan hujah bagi membangkang usul ini. Dipersilakan. cubaan suara. Boleh dengar ke? Okay. Baik, terima kasih Tuan yang dipertua Dewan. Salam perdebatan buat kesemuanya. Tuan yang dipertua, usul yang diperdebatkan pada hari ini masih sama iaitu Dewan ini akan menggantikan pentaksir dengan algoritma komputer dalam pentaksiran bilik darjah. Dan hadir saya selaku perwakilan pembangkang pembuka ketua uh, ketua pembangkang di pembangkang pembuka saya tidak bersetuju melihatkan kepada rasional di mana kemampuan pentaksir yang lebih dominan dalam pentaksiran bilik darjah serta kelemahan algoritma komputer yang akan dibuktikan melalui hujah-hujah ketua timbalan ketua pembangkang sebentar nanti baik tuan yang di pertua satu perkara yang menjadi masalah utama pada hari ini adalah apabila kerajaan pembuka gagal menunjukkan kepada seisi dewan apakah ataupun apakah yang dimaksudkan dengan perkataan pentaksir tuan yang dipertua. Baiklah saya akan pindah sedikit definisi tersebut di mana dalam kurikulum bersepadu KPM 1998 pentaksir merupakan individu yang menjalankan proses pentaksiran untuk mengesan perkembangan, kebolehan, kemajuan dan pencapaian pelajar secara menyeluruh berasaskan matlamat kurikulum. Mana kata dalam konteks perdebatan pada hari ini, Pentaksir yang dimaksudkan adalah guru seperti yang termaktub dalam panduan pelaksanaan PBD 2019. Baiklah tuan yang dipertua. Sebentar tadi, ya uh, yes, sememangnya kami di perwakilan pembangkang tidak sama sekali menafikan bahawa masih wujud PDPR. Celahan. Namun sedar ataupun tidak yang menghormat Perdana Menteri sebenarnya kita sekarang berada dalam PDPR dan juga berbentuk hybrid. Dan dengan mewujudkan satu laman web ini untuk membuat mereka kata mereka hanya ingin mewujudkan satu laman web untuk membuat latihan dan kuis semata-mata di mana saya kira cadangan ini sebenarnya langsung tidak matang. Kerana apa? Bila kita tengok di internet sekalipun, banyak lagi berlambak laman web yang boleh diakses seperti Kahoot dan sebagainya semata-mata untuk menjawab untuk menjawab kuis dan membuat latihan. Baik, seterusnya untuk menyediakan pentaksiran yang lebih efektif kata beliau. Kata beliau, laporan yang diberikan oleh guru adalah tidak tepat kerana mereka perlu mengajar ramai murid pada satu masa yang sama. Pertama sekali, sehingga kini dari bangkitnya beliau sehingga duduknya beliau, beliau sama sekali tidak menunjukkan mana-mana bukti bahawa isu ini berlaku ataupun beliau tidak menunjukkan sebenarnya memang betul lah ada kajian yang menunjukkan oh ya laporan yang diberikan oleh guru adalah tidak tepat kerana apa berpunca daripada mereka perlu mengajar ramai murid pada satu masa yang sama dan dalam hujah yang kedua saya kira tiada sebarang perbezaan pun di mana beliau sekali lagi ibarat mempersoalkan ketodosan guru hanya kerana ingin menjaga nama baik sekolah oh guru-guru mereka akan meningkatkan uh, markah yang diberikan ataupun band yang diberikan kepada para pelajar jadi saya kira <coughs> itu sahaja untuk pembidasan saya teruskan dengan hujah pertama perwakilan pembangkang pembuka pada hari ini di bawah kata kunci pendekatan pentaksi yang lebih relevan baik tuan yang dipengerusi dewan selahan satu ayo silakan yang pembangkang Aa, saya nak tanya, sekalipun kita ada kelemahan dalam algoritma tapi takkanlah pada hari ini kita nak duduk di takpuk lama mengguna, di saat kita sedang beralih kepada masyarakat kosong dan yang kedua, adakah kahut yang anda cakap ini kita buat untuk nilai pencapaian murid itu? Terima kasih. <coughs> Terima kasih yang berhormat. Yang berhormat, ya sehingga kini bagi menjawab soalan kahut itu, ya sehingga kini kahut masih digunakan. Kami guru-guru yang melakukan PBS dan juga uh, praktikum sekalipun masih menggunakan kahut. Dan yang kedua, yang berhormat tidak menjadi masalah jika kita ingin menggunakan algoritma komputer namun apa yang kami katakan adalah tidak relevan dalam pentaksiran bilik darjah. Itu yang kami katakan. So, saya teruskan dengan penghujahan di mana satu perkara yang dapat kita bezakan dengan jelas adalah bahawa pentaksir merupakan sumber tenaga manusia manakala algoritma komputer merupakan satu sistem semata-mata. Saya tunjuk bagaimana yang dikatakan dengan pendekatan pentaksi adalah lebih relevan. Pertama sekali kita lihat dari segi pemeriksaan sesuatu hasil murid. Sekiranya so, kita ingin menggunakan algoritma komputer, maka ia akan menjadi seolah-olah terlalu bergantung kepada skema semata-mata. Tamsilnya, hanya dengan perbezaan satu perkataan dalam sesebuah ayat, maka terus sahaja kerja murid berkenaan akan menjadi salah secara automatik. Berbeza apabila pentaksi yang melakukannya kita dapat menilai dengan lebih baik dan menentukan sendiri sama ada kesalahan itu masih boleh diterima atau tidak sama sekali. Silang dewan sekalian, seperti yang kita semua tahu, PBD merupakan pentaksiran yang berterusan. Cuba yang berhormat dan hadirin sekalian bayangkan. Komputer menentukan tahap perkembangan dan kebolehan seseorang murid. Bukankah perkara ini langsung tidak logik? Namun, jika kita mengekalkan pentaksir dalam PBD, adalah lebih mudah untuk kita melihat tahap pencapaian dan seumpamanya dalam kalangan murid. Mengapa saya katakan perkara ini? Kerana menurut buku panduan pelaksanaan PBD 2019, salah satu peranan guru dalam PBD adalah untuk mentaksir secara holistik berdasarkan aspek pengetahuan, kemahiran dan nilai secara menyeluruh melalui pelbagai kaedah seperti pemerhatian, latihan dan respons murid secara lisan. Contohnya, bagi dimensi berkomunikasi, tahap satu diberikan kepada murid yang berkomunikasi secara lisan dengan terhad dan menggunakan kaedah penyampaian yang langsung tidak sesuai. Sementara tahap penguasaan enam diberikan kepada murid yang boleh berkomunikasi secara lisan dengan baik serta mempunyai kaedah penyampaian yang berkesan dan penuh keyakinan. Jadi inilah yang dikatakan lebih relevan apabila guru selaku pentaksi dapat menilai seseorang murid secara holistik. Berpijak di bumi yang realiti, saya pasti komputer tidak akan dapat sama sekali menentukan sama ada sikap seseorang pelajar itu berubah ke arah positif atau sebaliknya dan begitu juga dengan pengukuran terhadap tahap keyakinan mereka. Sekian mohon untuk terus membangkang. terima kasih kepada Yang Berhormat Ketua Pembangkang. Sekarang dijemput Yang Berhormat Timbalan Perdana Menteri untuk menyokong usul perdebatan. Dipersilakan.

warga dewan sekalian, saya sebagai bangunnya yang kedua akan mencerita tentang usul pada hari ini iaitu dewan ini akan menggantikan pentaksir dengan algoritma komputer dalam pentaksiran bilik bilik darjah yang dipertua menjawab terus pembangkang yang persoalan pertama yang ditanya ialah kita sudah ada kita boleh sahaja menggunakan aplikasi Kahoot dan aplikasi-aplikasi lain yang dipertua. Ini ialah yang kita mahu ubar kerana kita mahu menggantikan menggantikan algoritma komputer dalam pentaksiran bilik darjah kita kita mewujudkan satu laman web dan artificial intelligence yang yang seragam untuk semua untuk kita menilai pelajar-pelajar kita sedangkan sekiranya kita hanya menggunakan kahu Kahoot atau aplikasi lain itu adalah inisiatif guru itu sendiri dan tidak sama dengan guru-guru yang lain yang dipertua dan keduanya beliau berkata bahawa kami tidak menunjukkan bagaimana guru ini sibuk dalam memberi pentaksiran sibuk dalam mengajar dan sebagainya dah susah untuk memberi taksiran yang saya akan tunjukkan dalam pengujian saya sebentar nanti. Dan yang keduanya punya agung bercerita bagaimana guru boleh menaksir dengan secara holistik yang dipertua. Saya kira ini masalah pencerapan dari pihak pembangkang. Kerana apa? Kami berkatakan bahawa sistem ini akan menaksir pelajar pelajar melalui guru guru itu akan memasukkan data-data dan murid juga kemasukan data-data dan algoritma komputer ini akan menaksikan ke menghasilkan keputusan daripada data-data yang telah didapat di, yang telah didapatkan dan menunjukkan keputusan bagaimana pentaksiran seseorang pelajar itu yang dipertua. Saya harap dalam perdebatan ini faham bagaimana perdebatan ini akan dibawa yang dipertua. Itu saja masalah-masalah yang timbul daripada pihak pembangkang. Yang dipertua saya akan bergerak terus ke dalam hujah saya. Yang ketiga iaitu menyediakan pentaksiran berpusatkan pelajar. Menurut pensyarah Fakulti Pembangunan Manusia Universiti Peringkat Sultan Idris, UPSI, Profesor Dr. Saida Siraj berkata bahawa guru sekarang mendapat tekanan untuk mengajar yang dipertua. Mereka berkata kerana apa? Kerana rata-rata murid satu kelas 45 orang yang dipertua. Satu kelas 45 orang Namun guru Mengajar banyak kelas yang dipertua Kiralah sendiri Berapa banyak yang dipertua Apabila kita lihat Terlalu banyak pelajar Untuk ditaksir Maka Mereka akan tiada masa Untuk Mentaksir Satu persatu Dengan teliti Yang dipertua Ia akan memberikan Tekanan kepada guru Dan apabila Tekanan kepada guru Ia juga akan memberikan Pentaksiran Yang lambat Yang akan membawakan Kepada apa Murid sendiri Akan lambat Untuk bertindak Kerana apa Kita tidak tahu apakah situasi, apakah keputusan daripada pentaksiran yang telah guru itu buat yang dipertua. Sebab itulah kami di pihak kerajaan bercerita kita wujud, kita menggantikan pentaksiran ini dengan algoritma komputer maka ia akan memudahkan pentaksiran itu yang, yang dipertua apabila apabila pelajar itu sendiri membuat ujian dan sebagainya, mereka akan mendapat jawapan terus dan mereka boleh ubah yang dipertua. Dan yang keempat, memudahkan pelaksanaan memudahkan pelaksanaan PDPC yang dipertua. Sebelum itu sudah satu. Yang berhormat setuju atau tidak jika saya mengatakan algoritma komputer tidak mampu mentaksi tahap keyakinan dan komunikasi secara lisan sebaik seorang pentaksi secara. Sebab yang itulah yang dipertua kita perlukan guru dan murid untuk memasukkan data-data itu dalam dalam algoritma komputer yang dipertua algoritma komputer tak boleh melihat mereka murid itu sudah bercakap atau tidak, namun guru sendiri akan menilai dan menurut guru akan menggunakan algoritma komputer ini yang dipertua. Baiklah, terus kepada hujah saya iaitu memudahkan pelaksanaan PDPC. PDPC itu apa? PDPC ialah pengajaran dan pemudah caraan. Menurut pengetua sekolah menengah sains Teluk Intan, Nooruddin Uthman, PDPC adalah lebih berkesan daripada belajar biasa. Kerana apa? PDPC ini apabila kita belajar satu kelas itu mempunyai perbezaan kemampuan dan tahap pemikiran namun kalau sekarang kita akan diajar sama rata namun sekiranya PDBC guru akan memudahkan cara apabila yang tidak pandai akan diberikan masa yang lebih atau soalan yang lebih mudah dan sebagainya yang, namun yang lebih nak, ini akan membantu mereka untuk meningkatkan pengetahuan mereka yang dipertun. Namun kita lihat sekarang ramai murid dan sekarang juga PDPR yang dipertun secara atas talian. Susah untuk guru lakukan perkara ini. Sebab itulah kami menunjuk, kami menyokok musuh ini kerana mekanisme menggunakan algoritma komputer ini akan membantu murid-murid menjalankan PDPC ini men, menjalankan PDPC ini kerana apa? Murid-murid itu sendiri akan gunakan laman web Lama web itu untuk belajar dan menaksir fahaman mereka. Bila mereka menjawab, mereka mendapat keputusan. Keputusan itu juga akan menilai murid itu untuk berikan latihan bagaimana, adakah beliau sudah sampai mampu mana dan berapa banyak masa yang diperlukan itu sebagainya akan dilaksan akan dibantu oleh algoritma komputer yang dipertua. Saya beri satu soalan, soalan mudah. Apabila soalan admat yang dipertua, apabila kita belajar seperti biasa, saya akan bagi semua soalan yang sama. Namun ada yang mampu dan ada yang tidak mampu yang dipertua. Yang tidak mampu, kesian terkapai-kapai. Namun, sekinian kita melakukan ke dalam komputer yang dipertua, mereka yang, ter, yang, yang kurang pandai ini akan diberikan soalan yang mudah dulu untuk belajar. Dan belajar kemudian sampai ke tahap seperti yang lain yang dipertua. Dan hujah terakhir di pihak kerajaan ialah menggalak, mengelakkan konflik kepentingan dalam pentaksiran. Algoritma komputer algoritma komputer ini bersifat neutral dalam mentaksih murid yang dipertua. Apabila menurut kertas kerja, Jacqueline Anak Minhoi bertajuk sikap pilih kasih guru terhadap status ekonomi sosial murid di sekolah menunjukkan bahawa faktor favoritism atau pilih kasih ialah faktor kerugian sosial ekonomi dan faktor hubungan keluarga yang dipertua apabila kita lihat guru adalah manusia biasa dan mereka mempunyai favoritism atau pilih kasih ada ada apabila keluarga hubungan keluarga mempunyai hubungan keluarga atau ibu bapa kepada kawan-kawan dan sebagainya. Dan juga apabila guru ini juga mempunyai pilih, pilih kasih yang dipertua apabila kita lihat murid yang menonjol akan terus ke depan namun yang tidak menonjol akan ditinggalkan sepi kerana apa? Kerana ia akan ditinggalkan sepi namun apabila kita guna algoritma komputer akan mengelakkan perkara tersebut. Maka rangkumannya di pihak kerajaan kami telah buktikan bagaimana dengan menggantikan petaksir ini dengan algoritma komputer kita dapat mentaksir bilik darjah dengan lebih efektif, meningkatkan ketelusan pentaksiran, menyediakan pentaksiran berusakan pelajar, memudahkan pelaksanaan PDPC dan mengelakkan konflik kepentingan dalam pentaksiran. Maka kami di pihak kerajaan pembuka adalah lebih menjawab persoalan dan matlamat usul yang diputus. Sekian terima kasih. Terima kasih kepada Yang Berhormat Timbalan Perdana Menteri. Seterusnya, persidangan diteruskan pula dengan bangkangan daripada Yang Berhormat Timbalan Ketua Pembangkang. Dipersilakan. Terima kasih diucap. Cuba suara. Jelas? Baiklah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang diucapkan kepada Tuan Yang Dipertua dan, dan juga seisi Dewan pada petang ini. Baiklah, usul pada hari ini Dewan ini akan menggantikan pentaksir dengan algoritma komputer dalam pentaksiran bilik darjah ataupun sering didengari sebagai PPT. Baiklah, pada hari ini pihak kerajaan telah menyatakan bahawa hujah yang pertama adalah pentaksiran lebih efektif, yang kedua, ketelusan algoritma dalam mentaksir dan yang ketiga adalah pentaksiran berpusatkan pelajar renungkan baik-baik. Jika dilihat apa yang dibicarakan hanyalah atas angin sahaja. Kerana apa? Yang telah dinyatakan adalah cikgu akan berikan markah yang lebih tinggi. Rasionalnya adalah kerana cikgu akan berikan markah yang lebih tinggi untuk mengekalkan prestasi sekolah semata-mata. Maka yang kedua, jika dilihat, pentaksiran berpusatkan pelajar. Sebenarnya, hujah ini dianggap agak goyah kerana hujah yang disampaikan oleh Timbalan Perdana Menteri sebentar tadi. Tiba-tiba sahaja ada dinyatakan bahawa guru dan juga murid diperlukan untuk memasukkan data dalam algoritma komputer. Tolong berpijak di bumi yang realiti pihak kerajaan pada hari ini kerana yang dipertua dan juga seisi dewan sewajarnya kita sudah tahu bahawa apa yang dinyatakan dalam izin laluan oleh Timbalan Perdana Menteri sebentar tadi adalah fenomena pada hari ini iaitu pentaksiran bilik darjah yang berlaku pada hari ini iaitu di mana guru-guru akan memasukkan data ke dalam satu sistem untuk mentaksir bilik darjah dan juga mentaksir murid-murid berdasarkan tiga elemen utama yang telah yang akan saya nyatakan sebentar tadi dan diharapkan pihak kerajaan teliti betul-betul sama ada anda berada di pihak kerajaan ataupun pembangkang. Baiklah, maka kita teruskan dengan hujah pada hari ini. Iaitu melihat kepada hujah yang pertama yang telah dinyatakan oleh Ketua Pembangkang sebentar tadi dan juga hujah kedua yang akan saya nyatakan. Iaitu yang kedua di bawah satu kata kunci. Kelemahan algoritma komputer merupakan alam di sebalik mata. Oleh kerana pentaksiran bilik darjah merupakan pentaksiran yang berterusan dalam sesi pengajaran dan pembelajaran bagi dapatkan maklumat tentang perkembangan, kemajuan, kebolehan dan pencapaian murid maka algoritma komputer tidak wajar dijadikan sebagai salah satu wadah untuk gantikan pentaksir dalam urusan PBD hal demikian kerana kami di meja pembangkang melihat kepada kemampuan pentaksir untuk laksanakan tugas mentaksir PBD dan juga kelemahan algoritma komputer sebagai salah satu benda bukan hidup hadirin kelemahan yang dapat kita lihat dalam algoritma komputer ini adalah menurut Dr. Pulunur Tan Tio Andono dalam buku beliau iaitu konsep grafika komputer. Kelemahan utama algoritma komputer adalah memakan masa yang lama untuk proses hasil sesebuah pentaksiran jika hendak dibandingkan dengan perisian heuristik kami di meja pembangkang bukan ingin cadangkan penggunaan persisian heuristik komputer Silakan. dalam PBD namun Silakan. ingin tunjukkan kelemahan yang jelas jelas yang ada dalam algoritma Betul. komputer itu sendiri untuk ditaksirkan dijadikan sebagai pengganti PBD pada hari ini kedua kelemahan yang kedua adalah algoritma komputer terlalu kompleks dan bertindak. Justeru jelas kami di meja pembangkang menegaskan sekali lagi bahawa akan menjadi satu inisiatif dalam menggantikan pentaksir pada hari ini adalah tidak relevan. Bayangkan, meskipun usul pada hari ini mencadangkan untuk gunakan algoritma komputer yang memakan masa lama, adakah bukan logik untuk sama sahaja dengan cara konvensional ataupun sedia ada iaitu pentaksir melaksanakan BPD itu sendiri. Sediakan kezalaluan. Yang berhormat nak nak tanya, kalau lah hari ni saya bagi anda, saya minta anda isi satu borang. Anda nak tulis borang itu ataupun saya terus ambil data anda daripada sistem yang mana lebih cepat? Yang berhormat, terima kasih atas izin laluan itu. Jadi perkara itu sebenarnya adalah bergantung kepada situasi. Jika kita ingin gunakan sistem sekalipun, ianya masih akan memakan masa untuk memproses borang tersebut. Jadi kita teruskan. Maka hal demikian sebenarnya memaparkan tidak relevan sama sekali untuk kita gantikan pentaksir dengan algoritma komputer. Bukan itu sahaja. Jika diteliti dengan baik panduan pelaksanaan pentaksiran bilik darjah yang telah lama disediakan sejak 2019 lagi iaitu pada edisi kedua yang telah disediakan oleh pihak Kementerian Pendidikan Malaysia pada hari ini iaitu telah menetapkan beberapa elemen utama untuk ditaksir iaitu pentaksiran secara lisan bertulis dan per, dan pemerhatian. Mungkin kita lihat kepada pentaksiran secara pemerhatian terutamanya iaitu memerlukan kepada skop sikap perlakuan atau amalan, amali, kemahiran manipulatif, kemahiran bersosial, kemahiran belajar, kemahiran kinestetik, kemahiran literasi komputer dan kemahiran mereka cipta. Bahkan apabila ditanyakan perkara ini kepada Perdana Menteri sebentar tadi, beliau tidak langsung menunjukkan bukti yang jelas. Adakah algoritma komputer mampu untuk taksi elemen ini dengan baik? Justeru logiknya bagaimana algoritma komputer dapat laksanakan sepenuhnya ketiga-tiga jenis pentaksiran ini untuk penuhi hasrat Kementerian Pendidikan Malaysia pada hari ini? Adakah dengan mengubah 100% proses pentaksiran bilik darjah dari awal sehingga akhir? pertimbangkan dan ingat baik-baik. Maka kami di pihak pembangkang pembuka pada hari ini tidak bersetuju sama sekali dengan usul pada hari ini melihatkan kepada rasional kemampuan pentaksi yang lebih dominan dalam pentaksiran bilik darjah serta kelemahan algoritma komputer yang akan yang telah pun dinyatakan oleh saya dan juga dinyatakan oleh ketua pembangkang sebentar tadi maka itu sahaja dari pihak kami. Sekian untuk terus membangkang. Terima kasih yang berhormat Timbalan Ketua Pembangkang, Sidang Dewan yang dihormati, isu perdebatan yang semakin hangat ini akan diteruskan lagi. Saya ingin menjemput yang berhormat ahli kerajaan daripada kerajaan penutup Untuk menyampaikan bidasan dan hujah tambahan Bagi menyokong usul perdebatan hmm. uh, Cubaan suara dengar tak? Okay. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim Terima kasih Tuan Di-Pertua Barisan Perwakilan Kerajaan Pembuka Penutup Pembangkang, pembuka, penutup, hadirin, hadirat sekalian Tuan Dipertua Usul pada hari ini Dewan ini akan Menggantikan pentafsir Dengan algoritma komputer Dalam pentaksiran bilik darjah Pertama sekali Tuan Dipertua Molek Kiranya kita kenal Ataupun kita analisis dulu Apa sebenarnya Masalah di meja pihak perwakilan Pembangkang, pembuka Pertama sekali Tuan Dipertua Okay. pertama sekali tuan petua, di saat bangunnya Perdana Menteri ada dijelaskan oleh Perdana Menteri hari ini kita apa yang pendidikan kita inginkan adalah pendidikan kita ingin mencapai kepada alaf 21 tuan petua namun di meja pihak perwakilan pembangkang mereka hari ini lebih bersikap bersikap tertutup. Sebab apa? Mereka hari ini tidak mahu langsung menerima algoritma ini. Sebab apa Tuan petua? Pertama sekali anda kena faham apa yang kita ingin capai. Di dalam usul hari ini adalah kita ingin melahirkan pelajar yang berkualiti dalam abad ke-21. Itu matlamat yang kita sama-sama kena percaya yang mana hari ini kerajaan pembuka tidak pernah letakkan. Dan yang kedua hari ini, di saat hari ini kita ingin mencapai ataupun mendapatkan mendapatkan para pelajar yang berkualiti dalam era, dalam era 21 hari ini kita perlu lihat apa yang dibangkang oleh meja pihak perwakilan pembangkang pembuka hari ini adalah oh hari ini mereka ingin sumber tenaga manusia sebab apa? Sebab hari ini ada timbang tara mana salah mana betul. Sebenarnya perkara inilah yang kita nak elakkan bagi melahirkan pelajar yang berkualiti tuan di Sebab apa? Bila mana hari ini kita terikat dengan satu sistem maka kita dapat lahirkan oh pelajar-pelajar yang betul-betul mengikuti apa yang pendidikan kita nak bukan Bukan, bukan menanda markah ataupun mem, menafsir para pelajar berdasarkan belah esai itu itu tidak boleh dijad, uh, ti, itu tidak bolehlah terus dilakukan. Dalam sistem pendidikan kita sebab apa? Kita tak nak seseorang pelajar itu naik disebabkan oleh keadaan bias tuan petua. Dan yang kedua hari ini bila mana hujah-hujah mereka pula berkenaan dengan kelemahan semata-mata tuan Uh, pentasi yang lebih dominan dan kelemahan algoritma. Yang mana hari ini kelemahan algoritma ini sebenarnya tidak pernah ditunjukkan fakta-fakta sebab apa? Hari ini di saat kita tahu kita pendidikan kita ini sudah mencapai ke arah ke era dua, ke era abad ke-21. Contohnya kita ada program D5. Hari ini dia meja pihak wakilan pembangkang pembuka tunjukkan kelemahan-kelemahan. Kalaulah anda ingin tunjukkan kelemahan, semua perkara ada kelemahan Tuan Pengerusi dan, petua. dan kalau per hari ini anda ingin menolak, tunjukkan saja apa sebenarnya keburukan ataupun kesan kepada para pelajar kalau kita gunakan algoritma komputer ini tuan petua. Dan selesai kepada membidas pihak perwakilan pembangkang, kita lihat pula di meja pihak perwakilan kerajaan penutup. Namun sebelum itu uh, silakan mana-mana celahan kalau ada. Okey tidak tidak ada. Okey oh, ya, okay, tidak ada. Maka saya terus. Ah, sila satu. Yang berhormat, buktikan kepada saya dan seisi dewan bahawa terdapat laporan atau bukti yang benar-benar kukuh -benar menunjukkan bahawa guru-guru ini melakukan laporan dan laporan itu adalah tidak telus. Semata-mata mereka ingin menjaga nama baik dan prestasi sekolah. Tuan betul. tu hari ini betul. Tuh, betul. kalau hari ini anda nak, nak suruh saya tunjukkan ada laporan yang tidak telus itu bukan keadaan tidak telus tuan betul. sebab apa kalau tidak, telus kita tidak tahu benda tu telus ataupun Terus ataupun tidak baiklah. Terus kepada hujah pertama Di meja pihak perwakilan kerajaan pembuka Yang mana hari ini di meja pihak perwakilan, eh penutup Di mana hari ini di meja pihak perwakilan kerajaan pembuka mereka telah ceritakan Hari ini apa kebaikan-kebaikan, bila mana kita menggunakan uh, algoritma, algoritma komputer dalam pentaksiran bilik darjah dan hari ini macam mana kalau kita nak melahirkan Pendidik ataupun para pelajar yang berkualiti dalam abad ke-21 kita akan menyahut seruan dalam mendigitalisasikan pendidikan tuan-tuan. Yang mana hari ini menurut pelan pembangunan pendidikan Malaysia, uh, Uh, antara uh, antara objektif-objektif adalah seperti contohnya bagi menetapkan akses kualiti keadilan kesatuan dan kecekapan sebagai aspirasi utama dan dalam kita ingin mencapai perkara-perkara yang telah diletakkan di dalam pelan pembangunan pendidikan Malaysia 2013-2025 ini adalah kita perlu untuk merubah merubah ekosistem pendidikan kita selari dengan pemba pelan pembangunan Malaysia Pembangunan Pendidikan Malaysia Tuan Ibu Tuan yang mana apa keadaan Menyelarikan ataupun meluka Ekosistem ini adalah kita tukarkan Kepada perkara-perkara yang boleh tukar Kepada pendigitalis pendigitalisasian tuan-tuan yang mana hari ini kalau sebelum ini kita guna tenaga seorang penafsir daripada tenaga sumber manusia hari ini kalau ada digital apa salahnya kita gunakan digital itu sendiri tidak pernah ada masalah bahkan memudahkan lagi kerja guru-guru itu sendiri tuan-tuan dan kita lihat kepada perspektif kami yang kedua yang mana hari ini kenapa kita katakan akan menggantikan pentafsir dengan algoritma komputer sebab apa kita tidak ingin membebankan guru sebab apa tuan-tuan hari ini di saat kita tahu kita ada PDPC, kita belajar dalam keadaan hybrid. Jadi menurut Setiap Seher Agung Kesatuan Perkhidmatan Perguruan Kebangsaan Malaysia NUTP, hang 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 Tan Huan Hock bahawa guru-guru telah diminta untuk menyediakan pentaksiran dan penilaian bagi membangunkan modal insan yang selaras seperti dihasratkan dalam falsafah pendidikan negara. Yang mana hari ini perkara-perkara ataupun pentaksiran-pentaksiran itu adalah kerja keranian sahaja. Yang mana perkara ini bertentangan dengan tugas hakiki. Yang mana hari ini menurut Menteri Kanan Pendidikan Datuk Dr. Aziz Jidin tugas, ha tugas hakiki seorang guru adalah untuk melakukan pe pembelajaran dan Mengajar saya tuan petua Yang mana perkara-perkara untuk menafsir ini Tidak patut di, diberikan kepada, kepada mereka Sebab apa ia seolah-olah tugas tambahan kepada guru Dan bayangkan kalau kita gunakan algoritma komputer Perkara ini sudah semestinya tidak pernah membebankan guru Malah menyenangkan guru untuk melahirkan pelajar-pelajar yang berkualiti Maka mohon untuk terus mencadang sekian Terima kasih Terima kasih kepada yang berhormat ahli kerajaan. Persidangan diteruskan dengan ucapan daripada yang berhormat ahli pembangkang daripada pembangkang penutup untuk membangkang pihak lawan. Dipersilakan. Uh, cuba yang suara boleh dengar tak? Okey. Terima kasih Tuan Speaker Dewan. Bismillahirrahmanirrahim. Sekalang apresiasi buat Tuan Yang Pertua Dewan, Angkatan Delegasi Kehakiman Barisan Kerajaan Buka Tutup yang dihormati seterusnya pejuang-pejuang pembangkang Buka Tutup serta kelawangsa Dewan yang saya kasih sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam persidangan. Berdirinya saya di sini sebagai ahli pembangkang, saya akan memastikan segala hujah dan bidasan yang melibatkan pihak kerajaan dirungkai dan diluruskan saya melihat usaha kita pada hari ini iaitu Dewan ini akan menggantikan pentaksir dengan algoritma komputer dalam pentaksiran bidik darjah adalah kurang relevan. Jika benar punca ini disebabkan oleh kelemahan yang dihadapi oleh pentaksir atau kelebihan yang terdapat dalam algoritma komputer tersebut, maka kami di barisan pembangkang akan sentiasa berani teguh dengan pendirian kami iaitu Dewan ini tidak akan menggantikan pentaksir dengan algoritma komputer dalam pentaksiran bidik darjah. Seawal bangkit pihak kerajaan, mereka membawakan konsep bahawa pentaksir akan dibantu oleh algoritma komputer dalam proses penilaian bilik darjah Saya bidas, hal ini kerana konsep bawaan pihak kerajaan adalah nyata bertentangan dengan usul kita pada hari ini Algoritma menggantikan tugas pentaksir ya atau membantu pentaksir dalam pentaksiran bilik darjah oleh itu kami di meja pembangkang seia sekata menyokong konsep penerakan usul yang dibawa oleh ketua pembangkang sebentar tadi. Tuan Yang di-Pertua, seterusnya saya ingin membidas segala rumusan uh, seterusnya saya akan membidas segala rumusan fakta kes-fakta kes yang telah dibawa oleh pihak kerajaan sebentar tadi. YB Perdana Menteri mengatakan bahawa uh, algoritma, uh, komputer ini mampu, uh, algoritma komputer ini mampu algoritma kompetitif ini Uh, dalam mewujudkan laman web khusus untuk melaksanakan latihan. Tetapi yang kedua, laman web khusus ini telah lama diwujudkan. Buktinya terdapat pelbagai laman web khusus yang boleh yang telah oh. digunakan tetapi bukan untuk mengambil alih sepenuhnya peranan pentaksir malah membantu pentaksir dalam membuat penilaian. Selain itu yang yang berhormat uh, selain itu yang berhormat Timbalan menteri, Perdana Menteri ada menekankan bahawa Uh, algoritma komputer ini penting dengan menyediakan pentaksiran berpusatkan pelajar atas rasional bebanan tugas guru. Tetapi yang berhormat, bukankah perkara tersebut merupakan tugas hakiki guru? Walhal kini, menurut Presiden Kesatuan Perkhidmatan Pergubuan Kebangsaan Malaysia, Kamar Zaman Abdul Razak, bahawa langkah susulan untuk memperuntukkan nisbah dua guru bagi sebuah kelas sedang diperdebatkan serta dalam proses pelaksanaan. Jadi dalam konteks situasi masa hadapan guru sebagai pentaksir adalah dikira sebagai suatu perkara yang langsung tidak membahayakan Tuan Yang Di-Pertua, Mbak Ilhas dan Dewan sekalian setelah hujah dicantas, kini tiba masanya tiga. untuk saya luluskan hujah pembuatan di puakilan Meja Pembangkang Pembuka. Silakan satu Tuan Muhammad, saya nak tanya adakah anda nak katakan yang algoritma ini tidak perlukan input langsung daripada siapa-siapa, kita letak je biar dia tengok sendiri apa benda yang mereka-mereka ni buat Sebab tu saya nyatakan tadi konsep bawaan pihak kerajaan adalah bertentangan dengan usul bukankah Dewan ini akan menggantikan algoritma komputer uh, akan menggantikan pentaksir dengan algoritma komputer Selesai Perni dipertua sebentar tadi perwakilan pembangkang pembuka menyatakan pendekatan pentaksir lebih relevan serta penilaian melalui pentaksiran algoritma komputer memakan masa yang lama dan terlalu kompleks. Saya menyokong 100% sudah tersebut kerana pentaksir dilihat mampu menilai murid dalam semua aspek sama ada realistik juga holistik berbanding penggunaan algoritma komputer. Tambahan pula, penggunaan algoritma komputer telah membebankan guru, khususnya guru yang mempunyai masalah dalam mengendalikan alat teknologi. Jika algoritma komputer ini tidak diselenggara oleh guru, maka adakah algoritma komputer itu sendiri mampu uh, itu mampu berdiri dengan sendiri? Perkara ini juga dapat dipukulkan melalui keratan akhbar berita harian 2021 bahawa guru berdepan dengan masalah dalam akses kepada teknologi. Jadi, di bawah lembayung pihak uh, pemakar penutup pula saya ingin kukuhkan lagi penolakan usul pada hari ini dengan hujah yang lebih relevan dan bernas iaitu Algoritma komputer tidak berupaya untuk menilai murid dengan berkesan Sidang Dewan sekalian, hujah ini tercetus apabila memperlihatkan kelemahan utama algoritma komputer dalam melaksanakan penilaian, khususnya penilaian secara pemerhatian serta algoritma komputer gagal untuk mendapatkan input tambahan dalam sesi penilaian. Pertama sekali, umum mengetahui bahawa konsep pelaksanaan pentaksiran bilik darjah berteraskan tiga komponen utama iaitu pemerhatian, penulisan dan nisai. Justeru, jika penggunaan teknologi digital yang uh, diaplikasikan, maka bagaimana penilaian secara pemerhatian dapat dilaksanakan? Sesungguhnya, kaedah penilaian da dapat ditaksir dengan baik oleh pentaksir Seperti yang ter telah terkandung dalam panduan pelaksanaan pentaksiran bilik darjah iaitu guru Namun begitu, sememangnya tidak dapat dinafikan bahawa algoritma komputer Juga boleh menilai murid melalui pemerhatian melalui senarai semak, rubrik dan sebagainya Namun, apabila melibatkan pemerhatian, pentaksir tersebut juga perlulah melihat aspek penilaian itu secara menyeluruh Misalnya, pentaksiran dalam perkembangan emosi dapat dilihat lebih berkesan melalui perubahan sikap dan melalui perubahan sikap murid yang ketara ditunjukkan di dalam kelas. Menurut Dr. Aljah uh, Nakia, Majlan 2021 juga, pentaksiran prestasi dikatakan bersifat subjektif. Maka ia sangat bergantung kepada faktor individu iaitu sikap. Seterusnya, algoritma komputer juga tidak dapat memperoleh maklum balas melalui pelaksanaan kaedah pentaksiran rakan sebaya. Memanglah pentaksiran rakan sebaya ini dapat diperkasakan dengan mengedarkan borang maklum balas. Namun sejauh mana algoritma komputer ini dapat memahami penggunaan ayat yang tidak formal oleh murid-murid khususnya murid-murid sekolah rendah. Justru, kaedah pentaksiran rakan sebaya ini dilihat lebih relevan dilaksanakan secara lisan di dalam kelas melalui input komen rakan sebaya yang didengari oleh pentaksir itu sendiri iaitu guru. Serang Dewan sekalian bukan mahu menegakkan benang yang basah Tetapi hanya mahu menyilam benang yang indah Maka sesungguhnya pada hari ini di barisan pembangkang Sekali lagi kami tegaskan pendirian kami bahawa usus uh, cadangan hari ini Iaitu Dewan ini akan menggantikan pentaksir dengan algoritma komputer Dalam pentaksiran bilik darjah adalah wajar diperlak Dengan itu tuan, tuan yang dipertua mohon agar pendirian kami diterima Dan saya mohon untuk terus membangkang Terima kasih yang berhormat ahli pembangkang. Sidang Dewan yang dimuliakan, Dewan pada sesi kali ini pasti akan lebih bergema lagi dengan bidasan daripada kedua-dua belah pihak. Dengan ini saya menjemput yang berhormat Wib Kerajaan untuk mempertahankan hujah-hujahnya. Dipersilakan. Cubaan suara dengan tak? Bismillahirrahmanirrahim hadirin sekalian apabila pada hari ini kita dengar di meja perwakilan pembangkang pembuka mahu penutup satu moral yang kita dapat pada hari ini mereka sebenarnya takut untuk melakukan perubahan di saat dunia sedang pun berubah kepada teknologi. Disebabkan itu, disebabkan mentaliti mereka inilah mereka tidak mahu untuk melakukan perubahan dan menerima usul kita pada hari ini. Baik, elok untuk kita analisis terlebih dahulu masalah di ma perwakilan perbankan penutup. Pertama, pada hari ini, lanjutan yang telah pun dibuat oleh mereka sebenarnya sama sahaja dengan perwakilan perbankan pembuka sebab lanjutan yang mereka buat adalah kepada tidak berupaya untuk pencapaian murid dan sebagainya. Hadirin sekalian, tidak berupaya ini apabila wujudnya kelemahan yang ditunjukkan dan diceritakan oleh perwakilan pembangkang pembuka sebentar tadi dan sekalipun pada hari ini mereka mempunyai lanjutan yang sama. Kita lihat hujah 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 pertama mereka yang merupakan satu-satu sumbangan dalam debat pada hari ini bercerita tentang apa? Pertama, mereka katakan pada hari ini Adanya aktiviti pemerhatian, aktiviti lisan ini tidak boleh dilaksanakan apabila kita menggunakan algoritma komputer. Saya boleh nafikan perkara ini sebab apabila kita menggunakan AI yang merupakan teknologi yang bukan sama dengan teknologi zaman batu dahulu tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sekalipun ada lisan, apa salahnya? AI ini boleh untuk lakukan perkara perkara-perkara seperti ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dan kalau lah anda dengar baik-baik pada hari ini, masalah ini masalah. Bila mana? Fahaman mereka seolah-olah di perwakilan kerajaan kami tidak mahu untuk um, seolah-olah di perwakilan kerajaan ini kami mahu menggantikan guru ini terus kepada komputer. Sedangkan hari ini bercerita tentang tentang pentaksir sahaja guru ini masih akan terlibat lagi dalam proses pengajaran itu hadirin dan hadirat sekalian Maksudnya berlaku. tidak pernah ada masalah Dan yang kedua hujah ini juga bercerita apabila melibatkan kemahiran tentang emosi dan sebagainya tidak boleh untuk kita laksanakan dengan komputer ini. Hadirin sekalian, tanpa menggunakan teknologi AI pun, kita boleh untuk menilai emosi mereka. Contohnya, sebelum ini kita guna borang psikometrik dan sebagainya di mana kalau dahulu ada 40 soalan ataupun lebih terpaksa untuk murid-murid ini jawab. Jadi, apabila perkara ini kita tukar kepada algoritma komputer. Maksudnya, guru ini hanya semudah meletakkan soalan ini dalam komputer, murid ini akan automatik boleh untuk tekan-tekan dan akan akhirnya mendapat keputusan mereka hadirin hadirat -hadir sekalian. Maksudnya, inilah keadaan kita boleh untuk menjimatkan masa guru, menjimatkan masa, guru, masa murid yang pada hari ini boleh untuk menjawab fasafah pendidikan kita yang mahu untuk berubah ke arah digitalisasi tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dan rumusan di perwakilan pembangkang penutup ini saya kira mereka sebenarnya tidak faham dan tidak tahu apakah peranan algoritma komputer ini dan kemampuan algoritma komputer untuk menyelesaikan masalah-masalah dan kerisauan yang telah pun mereka ceritakan pada hari ini sebenarnya boleh sahaja untuk algoritma komputer selesaikan. Dan kita beralih pandang kepada perwakilan perbankan pembuka di mana di pada hari ini asas yang dipegang oleh mereka kelemahan algoritma komputer. Inilah saya katakan disebabkan pada hari ini kita hanya melihat kepada kelemahan terus pada hari ini kita tidak mahu untuk lakukan satu perubahan dalam keadaan semasa kita yang sedang pun berubah kepada teknologi tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dan sekalipun nak bercerita tentang kelemahan, kita lihat hujah satu-satunya hujah pertama mereka iaitu mereka bercerita pada hari ini dengan adanya pendekatan pentaksikan ini akan lagi relevan. Dan dalam hujah ini bercerita kepada kita macam mana kalaulah kita menggunakan komputer ini akan menjejaskan pencapaian murid. Katanya apabila ada salah satu perkataan terlepas daripada murid ini, inilah keadaan yang akan menjejaskan. Yang berhormat, inilah anda tidak faham tentang algori algoritma komputer yang menggunakan AI. Sebab AI ini bukanlah teknologi biasa-biasa dan teknologi AI ini merupakan satu teknologi yang boleh untuk menyelesaikan masalah-masalah yang kompleks. Saya petik kata-kata daripada fellow kanan Google iaitu Jeff Dean mengatakan, mengatakan teknologi AI ini dapat untuk menyelesaikan kerja-kerja kompleks bagi menjimatkan tenaga dan masa manusia hadir dan hadirat sekalian dan malah pada hari ini telah pun banyak kajian yang dilakukan kepada AI ini untuk kita sentiasa menaik taraf dan kita untuk sentiasa memberian terbaik kepada pengguna-pengguna mereka dan ujian satu ini juga bercerita tentang bahawa kalaulah pada hari ini kita kekalkan pentaksir ini guna guru mereka pada hari ini boleh untuk menggunakan drek dan yang sebagainya yang berhormat ah ha, sebelum saya teruskan sila yang berhormat adakah yang berhormat ingin menyatakan bahawa dan saya ingin tanya sekompleks bagaimanapun algoritma komputer kalau tak dapat selesaikan masalah keyakinan pelajar untuk bercakap di hadapan yang berhormat masih nak gunakan ke yang berhormat ah ha, pertama sekali anda yakin ke kalau kita guru, guna guru boleh selesaikan masalah itu disebabkan itulah nilai tambah yang akan terjadi bila pentaksir ini guna komputer kita boleh sahaja untuk menyelesaikan kerisauan itu yang tidak pernah anda faham apakah kapasiti algoritma komputer menggunakan AI dan ujian pertama ini juga merisaukan tentang adanya penggunaan grade-grade dan sebagainya jadi apabila kita menggunakan AI ini, masalah ini tidak pernah berlaku sebab kita masukkan sahaja sistem-sistem ini untuk pelajar membuat kerja. Maksudnya, kerja sudah tidak jadi dua kali. Guru hanya perlu untuk memasukkan perisian ini untuk kali pertama dan boleh untuk digunakan secara berterusan. Dan ujah kedua di perwakilan pembangkang pembuka cakap bahawa pada hari ini adanya kelemahan contohnya memakan masa yang lama. Ini lagi sekali, anda tidak faham AI ini sebenarnya akan menjimatkan masa lagi berbanding kita menggunakan tenaga manusia. Dan apabila anda bercerita dan pada hari ini anda bercanggah mengatakan AI, AI ini adalah kompleks. Maksudnya kalau kompleks bolehlah menyelesaikan masalah-masalah yang menjadi kerisauan apabila kita menggunakan petak saya ini daripada guru. Rumusan pada hari ini kami telah pun lakukan kerja dengan baik. Apabila lanjutan kami buat kami lihat di saat kita nak menilai pencapaian murid, adanya cabaran-cabaran yang berlaku dengan perubahan zaman yang menggunakan teknologi. Disebabkan itulah kami tunjukkan kepada anda macam mana dengan kita menggantikan petafsir ini boleh untuk memastikan murid kita berkualiti daripada pencapaian. Terima kasih. Terima kasih kepada yang berhormat WIB Kerajaan. Sekarang, dipersilakan yang berhormat, wik pembangkang tampil untuk mengemukakan bedasan daripada pihak pembangkang. Dipersilakan. Uh, Terserah suara, boleh dengar ke? Ya? Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih tuan yang dipertua, rakan pihak kerajaan buku tutup, pembangkang buku tutup dan sidang hadirin hari yang dimulikan sekalian. Saya selaku WIP pembangkang pada hari ini masih berdiri dan percaya dengan tampuk pemerintahan pembangkang ketiga. Bagi, menyosu, bagi menyokong usul Dewan ini tidak akan menggantikan pentaksir dengan algoritma komputer dalam pentaksiran biak darjah. Okey, yang pertama sekali, seperti mana yang telah dinyatakan oleh menteri ketiga tadi, sebentar tadi adalah okay, adalah untuk merubah cara pembelajaran uh, selari dengan ekosistem uh, yang mana telah dinyatakan dalam pelan pe, uh, PPPM. Okey, jadi di sini tidakkah uh, datuk tahu bahawa guru-guru sedang guru-guru uh, algoritma komputer guru-guru uh, algoritma komputer adalah menjadi satu bentuk tekanan terhadap guru-guru yang mana sudah tua yang yang mana sudah tua untuk uh, me, untuk uh, menguasai teknologi komputer ini dan hal ini menjadi satu beban kepada guru yang mana uh, pel, yang mana perlu untuk uh, belajar cara-cara untuk uh, menggunakan Uh, untuk uh, membuat pentaksiran dalam uh, menggunakan komputer, tambahan boleh untuk guru-guru yang mana sudah tua, yang mana sudah uh, sudah tidak uh, sudah uh, payah sedikit untuk faham tentang sistem gerak kerja komputer. Jadi uh, Sebabkan itulah buktinya terdapat peningkatan dalam statistik guru berhenti awal sebelum dari masanya Kerana stres terhadap sistem gerak-gerak komputer yang dijalankan pada masa sekarang ini Jadi saya, uh, menyo saya merasakan bahawa uh, sistem pertaksiran uh, ini perlu dijalankan oleh guru Berbanding dengan uh, menggunakan algoritma komputer Supaya tidak lagi men menambah beban kepada guru untuk belajar lagi-lagi kepada uh, guru yang sudah tua. Okey, seterusnya a um, ketiga juga mengatakan tentang uh, peranan guru bukan untuk anak si. Okey, bagi uh, menjawab fitikal uh, bagi menjawab hal ini bagaimana pula dengan uh, pen PBD uh, pentak iaitu pentaksiran beda ajah yang telah di dilaksanakan oleh kerajaan iaitu Uh, PBD adalah pentaksiran yang berterusan dalam sisi pengajaran dan pembelajaran untuk mendapatkan maklumat tentang perkembangan, kemajuan, kebolehan dan pencapaian murid. Dan hari ini uh, dan hari ini PBD ni, uh, PBD ni dijalankan secara berterusan dan menggunakan kaedah pentaksiran seperti pemerhatian, penulisan dan lisan. Dan adakah algoritma komputer boleh melakukan pemerhatian ataupun uh, terhadap uh, pemerhatian terhadap Terima. murid. Seterusnya adalah uh, bergerak kepada uh, menteri yang ke uh, menteri timbalan perdana menteri. Okay. Eh bukan bukan maafkan saya. Ehm uh, Okey, masalah masalah seterusnya adalah saya kecewa dengan pembawaan pembangkang seawal so bangkit perdana menteri. Okey, mereka ceritakan pada kita bahawa uh, terlalu ramai, isu terlalu ramai pelajar dalam uh, yang menyebabkan guru-guru tidak mampu untuk menaksi pelajar secara keseluruhan. Okey, jadi um, uh, kita sudah uh, mengadakan uh, pentaksiran lakan sebaya yang mana pentaksiran lakan sebaya ini adalah Uh, pelajar menilai kriteria antara satu sama lain dengan kriteria penilaian yang dibangunkan oleh guru atau pelajar-pelajar. Jadi rakan sebaya ini boleh membantu. Rakan sebaya ini boleh membantu. Pentaksiran sinar rakan sebaya ini baru me boleh membantu dalam menangani isu terlalu ramai pelajar ini sebenarnya. Okey, supaya dapat Siren menggalakkan. Pentaksiran rakan sebaya ini dapat menggalakkan kerja berpasukan dan komunikasi antara semua pelajar. Dan juga uh, seperti mana yang uh, di, diperkatakan oleh ketua uh, ketua, Uh, Menteri ketiga membanggakan penutup tadi uh, bahawa Memanglah pentaksiran rakan sebaya ni boleh diperkasakan melalui borang maklum balas tetapi sejauh manakah algoritma komputer dapat memahami penggunaan ayat formal yang dikatakan oleh murid terutamanya dalam uh, dalam uh, uh, murid sekolah rendah. Okey seterusnya adalah uh, bangkit, bangkit, pula uh, timbalan Perdana Menteri uh, dengan ideologinya bahawa menyediakan pentaksiran berdasarkan pelajar jadi untuk uh, hal ini okay. uh, satu uh, okay. yang Rahman Okey sebentar eh okey penilaian secara okey eh uh, menyediakan pentaksian berdasarkan pelajar okey saya ingin menekankan tentang uh, salah satu uh, aspek untuk meneruskan uh, PPD iaitu uh, dalam dalam kita perlu adakan pemerhatian okey jadi bagaimana uh, Uh, pelaksanaan, uh, uh, umum mengetahui bahawa konsep pelaksanaan PBD adalah berteraskan tiga komponen utama iaitu pemerhatian, tulisan dan lisan. Justeru jika penggunaan teknologi digital yang diaplikasikan maka macam mana penilaian secara pemerhatian dapat dilaksanakan. Sungguhnya kaedah penilaian dapat ditaksir dengan baik uh, oleh uh, pentaksir uh, iaitu guru. Iaitu guru ni dapat uh, mengembangkan lagi potensi-potensi pelajar. Okey, sekejap. Okey, uh, guru uh, melalui PBD, melalui pentaksiran berasaskan guru, murid ini dapat mengesan perkembangan murid, uh, guru dapat mengesan perkembangan murid secara menyeluruh. Hal ini boleh menyebabkan guru dapat mengubah cara mengajar dan uh, supaya dapat masuk dengan apa yang murid-murid perlukan. Jadi, hmm. dan juga uh, seriusnya uh, pentaksiran uh, berasaskan guru ni guru juga boleh mengetahui uh, uh, kekuatan dan kelemahan murid dalam pembelajaran dan juga mengetahui keperluan pengajarannya merancang dan mengubahsuai kaedah pengajaran kepada yang lebih baik jika kita menggunakan algoritma komputer bagaimana guru ingin uh, mengetahui kekuatan dan kelemahan murid ia sendiri dan juga mengetahui kebekesan pengajaran dan juga merancang dan mengubah suai kaedah pengajaran sesuai dengan apa yang murid-murid perlukan. Jadi <coughs> itu sahaja daripada saya mohon untuk terus membangkang. Sekian terima kasih. Dengan berakhirnya ucapan daripada Yang Berhormat wik pembangkang itu tadi, maka tamatlah sudah ucapan dari kedua-dua belah pihak. Oleh yang demikian, Dewan ditangguhkan untuk memberi laluan kepada para hakim untuk berbincang. Para hakim dijemput ke bilik perbincangan hakim. Pautan untuk bilik perbincangan hakim boleh didapati di description WhatsApp grup hakim. Untuk para peserta, anda diminta untuk kekal di dalam sidang sementara menunggu sesi komentar dan pengumuman keputusan dari pihak hakim sebentar lagi. Sekian, terima kasih. dijemput ketua hakim untuk memberi komentar dan keputusan bagi sidang ini. Terima kasih. Sekejap eh. Okay, uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Okay, uh, yang di Petua Dewan ada? Okay, uh, yang di Petua Dewan boleh tak kalau saya nak umum dulu keputusan kemudian baru bagi komen? Boleh, boleh tuan. Bo okay, boleh, boleh. Silakan. Okay, boleh. okay uh, jadi berdasarkan kepada persidangan tadi, juri secara konsensusnya memberikan Uh, pendebat terbaik kepada Kepada WIP Kerajaan UITM Terengganu A Iaitu saudara Aiman bin Zaiful Syam Betul? Aiman WIP Kerajaan? Eh bukan eh? Silap orang, silap orang Okay Haa uh, haz haz hazri betul wib kerajaan ah okey hazri okey uh, jadi apa uh, debat terbaik Diberikan kepada saudara hazri okey uh, berikut merupakan kedudukan untuk uh, pusingan tadi uh, di ranking keempat IPGM KRMB iaitu pembangkang penutup di ranking ketiga Uh, kerajaan pembuka UITM Palam A di tempat kedua IPG KDRI iaitu pembangkang pembuka dan tempat pertama UITM Terengganu A kerajaan penutup. Okey. Um, sekejap ya. Alright. Uh, baik, saya nak sampai uh, terlebih dahulu, saya nak sampaikan dulu uh, beberapa komen daripada uh, hakim pertama iaitu saudari Saidah Nafisah daripada UIA. Uh, saya Muhammad Kushairi daripada UTM. Okay. Uh, saudari Nafisah memberi, memberikan dua komen. Pertama, uh, berfokuskan kepada pembuktian. Okay. Kalau boleh, untuk uh, dalam pembuktian hujah, perlu untuk uh, melihat kepada logik hujah tersebut sebab uh, mungkin ada perkara yang pada asalnya nampak macam tak logik tetapi uh, perlu untuk diceritakan dahulu macam mana perkara itu boleh sampai kepada logik dalam hujah tersebut contohnya yang berlaku dalam hujah uh, second speaker IPG KDRI uh, berkaitan dengan berkaitan dengan algoritma komputer ini akan memakan masa yang lama untuk buat analisa dan sebagainya. Dia nampak macam sepatutnya kalau guna komputer uh, biologik dia akan jadi cepat lah. So, so daripada daripada statement itu kenapa kenapa dalam hujah tu nak mention berkaitan dengan dia akan mengambil masa yang lama. So mungkin mungkin ada penerangan lain yang akan menyokong kepada argument tersebut lah. Contohnya macam Uh, dari aspek nak pembuatan sistem itu ke mungkin yang dimaksudkan dalam hujah tersebut yang akan nampakkan hujah itu lebih logik lah. So uh, dan perkara-perkara ini pun apply kepada uh, semua pasukan. Uh, kena pastikan dalam setiap perkara yang disebut dalam hujah itu dia ada logik dia. Dan kalau rasa dia macam out of logic Cuba untuk terangkan dengan lebih baik supaya orang faham. Oh ini rupanya logik yang dicuba dicu disampaikan dalam hujah tersebut. Uh, sebab tadi Uh, dalam penerangan yang contoh tadi Dia lebih Dia hanyalah satu statement Tapi dia tak ada penerangan Macam mana perkara itu Boleh memakan masa yang lama Okay uh, Yang kedua pula uh, Ada penebat yang Masa dia masih berbaki Jadi dalam baki masa tu Cuba untuk Komplekskan lagi hujah Instead of uh, Terus endkan pengucapan kan, uh, kan? Uh, Jadi dalam hujah tu Cuba untuk terangkan lagi uh, Mungkin Uh, berkaitan dengan reasoning Kenapa nak buat uh, Kenapa anda kata satu statement ini Dan sebagainya So At least uh, Ada masa yang Masa yang berbaki itu Diberikan lebih banyak idea lah Untuk uh, juri nilai Daripada Berhenti di awal waktu uh, So dia macam rugi masa lah Satu minute tu Banyak Untuk digunakan Jadi Cuba untuk Manfaatkan Masa yang ada Okay uh, Itu komen daripada Saudari Saidah Nafisah daripada UIA. Uh, okay. Okay. Uh, komen saya, saya akan komen uh, saya akan, ah, ya, saya akan bagi komen sebab ni dah pusingan keempat Jadi kita fokus kepada macam mana Pembentukan IG dan kes korang lah Yang uh, saya rasa dalam pusingan tadi uh, Di awal di awal pembukaan di fasa Pasal pertama BP ni, dia tak nampak jelas usul ni pasal apa sebenarnya. Sebab usul ni sangat open tau. Dewan ini akan menggantikan pentaksir dengan algoritma komputer dalam pentaksiran bilik darjah. Jadi ada beberapa perkara yang sepatutnya didisclose oleh kerajaan pembuka terlebih dahulu supaya debat tu berjalan dengan lebih lancar. Okay. Mula-mula perkara ini cuba untuk dibuat oleh kerajaan pembuka Bila kerajaan pembuka uh, Membuka ucapan Dengan menjemput perkara berkaitan dengan Pendidikan abad 21 Okay Tapi perkara itu tidak sambung, disambung dalam pembentangan konsep Dan perkara tersebut tidak disambung dalam pembuktian anda Okay jadi itu dia macam uh, So what's the point of your introduction okay. Tapi introduction itu akhirnya adi uh, perkara itu diteruskan dalam pengucapan oleh kerajaan penutup Pengaj kerajaan penutup kata oh pendidikan abad 21 yang dimaksudkan adalah berkaitan dengan mendigitalisasikan pendidikan jadi baru kita nampak jelas oh ini sebenarnya uh, apa latar berkaitan dengan usul yang debat hari ini Okay, itu perkara yang pertama Okay, yang kedua adalah apabila kerajaan pembuka tidak meletakkan apakah sebenarnya peranan peranan pentaksir dalam pentaksiran bilik darjah sebab apa sebab apa perkara ini jadi satu perkara yang penting sebab perkara-perkara uh, ini telah pun dipertikaikan oleh perwakilan pembangkang especially bila kita tak dapat beza hari ini tanggungjawab pentaksir tu buat apa sebab dari segi penceritaan hujah oleh kerajaan kerajaan as a whole dia nampak macam pentaksir ini orang yang tolong tandakan buku kerja rumah. dia nampak macam tu. Tetapi pentaksir dalam perwakilan pembangkang dia nampak berbeza. dia adalah satu form of macam final evaluation kepada prestasi pelajar. Jadi mana satu keadaan peranan pentaksir yang sebenarnya berlaku dalam sistem pentaksiran bilik darjah ini sebenarnya? jadi kita tak pernah jelas sebab saya tak ada knowledge berkaitan dengan pentaksiran bilik darjah jadi apa yang berlaku dalam debat itu itu saja yang uh, kita cuba untuk faham tapi end up tak ada orang untuk uh, cuba untuk clearkan that thing so that every argument yang berkaitan dengan macam uh, nanti nak tanda homework senang so boleh masuk sistem lepas tu sometimes about nak hantar kepada jabatan pendidikan lah and and that thing so apa bentuk pentaksiran yang kita hantar ke Jabatan Pendidikan? Dia buat sepanjang masa ke ataupun pentaksiran tu macam berbentuk berkala ke ataupun pentaksiran tu macam annual untuk tahu prestasi guru ke macam tu. So, benda tu tak jelas. Apa sebenarnya pentak apa sebenarnya peranan pentaksir dalam usul hari ini? Uh, so itu sepatutnya perkara yang didisclose awal oleh perwakilan kerajaan pembuka dan kalau perkara ini tidak disentuh oleh kerajaan pembuka, sepatutnya pihak pihak lain lah betulkan kerajaan pembuka supaya debat itu lebih tahulah arah dia ke mana. Uh, sebab mereka dah cuba untuk bawa pasal jabatan pendidikan tu. Cuma apa penilaian yang nak hantar? Apa report report yang dia kata nak keluar daripada laman web tu kan? Nah report itu, apa report tu sebenarnya? Kita tak tahu. Report kalau takkanlah sekadar homework kita nak hantar dekat Uh, Jabatan pendidikan kan Mesti ada Some, some kind of uh, Formal assessment Atau formal evaluation Yang memang pentaksir Akan datang Untuk buat assessment uh, So itu yang sepatutnya Perlu untuk disclose Awal-awal lah Okay And then uh, Kelemahan yang Major Yang berlaku adalah Dalam fasa pembuka Apabila uh, Mekanisma yang dicadangkan Mekanisma yang dicadangkan uh, Ini saya kira macam Haa uh, Sepatutnya boleh better lah me mekanisme ni sebab dia mem membuka peluang kepada pihak pembangkang. Senang saja dia kata mekanisme cadangan kerajaan ni dah ada dah pun. Yang nak hantar assignment, nak buat quiz dan sebagainya kan. Guna kahoot je lah, tak payahlah nak buat algoritm komputer ni. So macam tu saja dibidas sebab mekanisme cadangan oleh kerajaan ni dia terlalu uh, tak ada unik dia tak ada exclusive value dalam mekanisme tu that's why perkara itu senang je untuk dibidas oleh uh, perwakilan pembangkang so after this uh, untuk semua pihak bila nak buat satu mekanisme cadangan kena make sure yang kalau boleh mekanisme itu dia tidak ada satu eh dia mesti ada satu exclusive value apa nilai eksklusif mekanisme yang dicadangkan itu dan mekanisme itu mestilah mempunyai satu comparative model ataupun model relatif kepada Uh, mungkin ada satu negara yang dah buat satu uh, complex algorithm system untuk uh, uh, education system negara mereka. Uh, jadi boleh untuk rujuk kepada negara itu untuk sandarkan dulu baru barulah pembuktian anda akan lebih kuat sebab anda ada sandaran. Uh, dia tak ada tak adalah keluar macam pembidasan kahut tadi. Uh, dia dia macam senang je perkara itu untuk dibidas. So try untuk cari satu mekanisme yang ada uh, nilai eksklusif lah dalam perkara tu. Okey. Uh, jadi untuk pembangkang pem, uh, untuk pembangkang pembuka uh, anda telah pem, anda mengelu, akan anda mengeluarkan logik. Ada logik yang logik, ada logik yang tak logik. Okey. Logik yang bagus yang tak disentuh oleh pihak lain adalah apabila anda mengatakan bahawa tidak semua pentaksiran boleh dibuat melalui algoritma uh, algoritma komputer. Okey. Jadi tapi masalahnya adalah dalam semua idea anda ini anda tidak menerangkan bersama dengan reasoning dan diterangkan berdasarkan kepada satu uh, bukti. Okay, contohnya macam contoh paling mudahlah uh, apa apa contoh, apa assessment yang digunakan untuk sebagai pemerhatian. Uh, mungkin daripada mungkin subjek macam pendidikan seni visual ataupun lukisan kejuruteraan. Macam mana subjek-subjek itu dinilai berdasarkan algoritma komputer? So anda boleh untuk mengeluarkan uh, ID atau argument anda lebih kepada uh, kepada sesetengah perkara ataupun elemen dalam silibus yang tidak boleh untuk dijustifikasikan melalui algoritma komputer sebab anda perlu untuk bergantung kepada macam anda kata pemerhatian, literasi, mereka cipta, benda-benda ni tak boleh nak dinilai dalam algoritma komputer. Nah jadi anda perlu untuk ceritalah apa contoh yang berlaku Apa contoh subjek yang anda masukkan Apa contoh bukti, Apa bukti yang Nak cuba diceritakan dalam konteks ni Barulah orang faham Oh macam ni rupanya Algoritm tu tak boleh nak uh, Mentaksir Dia jadi Dalam pembuktian anda ada lebih kepada Hanya mengeluarkan satu statement Tapi tak ada Disandarkan kepada sebarang uh, Situasi Ataupun contoh uh, Untuk kita lebih faham Okay Um sebab dalam situasi kerajaan pembuka tadi Kerajaan pembuka dah Memang dah ada lompong tau dalam mekanisme dia Jadi waktu itulah sepatutnya anda Dia tak ada pun kata uh, Pentaksiran bilik darjah ni Untuk benda-benda yang objektif sahaja So karangan Karangan cikgu tanda Lukisan cikgu tanda Buat-buat graf ni cikgu tanda Cuma benda-benda objektif je yang kita masuk dalam algoritm Dia tak ada pun cakap macam tu So that's why korang boleh buat argument yang uh, That kind of way supaya orang boleh faham ada subjek dalam pendidikan ni yang berbentuk subjektif ada subjek yang dalam pendidikan ni berbentuk objektif so dalam situasi tu macam mana dia ini nilai macam soalan anda berkaitan dengan macam mana nak ukur etika dan sebagainya so tapi dia persoalan itu dia tak nampak jelas sebab anda tak sandarkan kepada contoh macam mana apa situasi yang perlu dijelaskan sebab dalam BP ni penting dia everything you said mesti kena ada reasoning dia and mesti ada kita kena faham konteks apa yang anda cuba ceritakan. Okay, uh, untuk kerajaan penutup, uh, kami memang memberikan kredit kepada anda sebab anda cuba, anda membetulkan balik debat tadi dengan memberikan apa sebenarnya matlamat yang anda cuba untuk capai. Uh, which is, uh, matlamat itu dia tidak bercak dia tidak bercanggah dengan uh, kerajaan pembuka tetapi anda melihatkan dia lebih kemas. Iaitu yang tadi saya ceritakan macam mana pembuka nak cerita pasal abad 21. Anda ambil idea itu untuk anda jadikan sebagai mendigitalisasikan pendidikan. And nampak clear lah. Korang nak cerita pasal kecekapan yang your opening nak cerita pasal ketelusan. So nampak perbezaan macam mana korang punya lanjutan nampak clear lah. Uh, that's why uh, jadi uh, korang uh, dapat untuk dapat kemenangan itu sebab korang dapat membetulkan situasi debat. Okay, Um untuk pembangkang penutup uh, memang uh, ada beberapa perkara yang perlu diimprove especially dari segi membuat lanjutan. Sebab tadi memang tak ada lanjutan and tak nampak sumbangan-sumbangan penutupan uh, penutup pembangkang penutup dalam debat tadi. Uh, kalau boleh cuba untuk cari idea yang ada idea berbeza daripada uh, daripada Pembuka anda sebab kalau kalau tengok tadi sebenarnya banyak saja possibilities yang anda boleh buat especially bila contoh contoh lah kalau anda nak buat kan boleh saja cerita dalam fasa mendigitalisasikan pendidikan ni kita tak perlu tak payah pun buat algoritma komputer sebab kita dah boleh capai dengan cara-cara yang lain contohnya macam tu so apa apa cara lain yang anda boleh capai mungkin sekarang ni instead of kita fokus kepada pentaksiran baik kita fokus digitalisasi itu kepada proses PDP contohnya macam pembelajaran interaktif penghasilan simulasi dan sebagainya so barulah nampak macam oh sebab itulah kita tak perlu algoritm sebab benda yang kita kena improve untuk capai matlamat yang dah letak tadi bukanlah dengan algoritm komputer aa so try, that, try untuk fikir daripada angle yang berbeza sebab anda penutup anda dah ada masa yang lama dalam debat tadi. Sangat lama. Jadi anda boleh fikir uh, kalau dah dengar tadi kan. Boleh je fikir on desk. Macam mana nak cuba untuk sesuaikan kes anda dengan situasi debat yang dah berlaku tadi lah. Okay. Uh, kesimpulannya uh, sepatutnya pusingan empat ni dia dah lebih kritikal lah dari segi idea. Tapi tadi dia macam sebab usul ni berbentuk open. Bila usul berbentuk open korang kena letak uh, kena letakkan satu latar latar yang korang nak basekan supaya semua orang ada common ground. Uh, korang kena ada problem statement, korang kena ada root cause, korang kena ada mechanism, korang kena ada impact. Bila ada perkara-perkara ini barulah senang kita nak discuss. Kalau macam tadi kita tak ada pun dengar apa permasalahan yang berlaku menyebabkan usul ini timbul. Apa root cause yang menyebabkan masalah itu berlaku? And then disebabkan oleh root cause ini, maka kami hadir dengan algoritma komputer uh, untuk menyelesaikan root cause tersebut dan cara impact dia adalah kita merujuk kepada model relatif. Ah uh, barulah nampak clear oh ini rupanya cerita. Uh, kalau macam tadi debat tadi memang tak ada problem statement, memang tak ada root cause. Anda hanya bercerita berkaitan dengan ah uh, satu matlamat saja yang cuba untuk uh, yang berjaya diletakkan oleh kerajaan persekutuan. Satu latar macam common ground untuk better discussion. Tapi penilaian secara analisis itu tidak berjaya untuk dibuat dengan baik lah. Kat situ baru kita boleh nampak idea berkembang sebenarnya. Okay. Uh, itu saja komen saya. Sorry lah lama kan. Eh. Uh, okay. Uh, good luck untuk pusingan kelima. Dengan ke dengan pengumuman keputusan sebentar tadi, maka berakhirlah persidangan bagi sidang 3 pusingan 4 Debat Terbuka Ilmu Khas 2021. Sekian terima kasih. Terima kasih semua. Terima kasih semua. Terima kasih semua. Terima kasih semua.